يقول سيدي الحبيب علي بن محمد الحبشي صاحب المولد الذي قرأتموه أفضل نعيم في الدنيا رؤية النبي في المنام. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, pengarang maulid daripada Simtud Duror, yang hari ini bertepatan kita baca maulidnya. Sesungguhnya kenikmatan terbesar di alam dunia ini ialah seorang hamba berjumpa dengan Nabi Muhammad. فإذا أردتم الاجتماع بالنبي محمد 5 شروط 5 أوصاف 5 أسباب تجعلكم تجتمعوا بالنبي محمد. Hari ini sebelum kita tutup, kata Syekh Saleh, silahkan dicatat yang bawa buku sama pulpen. Ada 5 sebab seseorang hamba bisa berjumpa dengan Nabi Muhammad. Sallu ala Muhammad. وأنا على يقين إذا طبقتم هذه ال5 الأسباب أسبوع واحد، بعد أسبوع تعال تكلم معي أنت كذاب، وأنا أقول لك بعد أسبوع تجتمع بالنبي محمد. Sallu ala Muhammad. Ingat semuanya, ini akan saya berikan 5 syarat orang untuk bisa mandang wajahnya Rasulullah. Kalau andaikan setelah hari ini berlalu 5 syarat ini telah diamalkan, kita belum berjumpa dengan Rasulullah, maka enggak apa-apa, antum boleh datang ketemu sama Syekh Saleh, mengatakan Syekh Saleh antum pembohong. Beliau menantangin sama kita, kalau 5 dalam waktu 1 minggu 5 syarat ini udah kita amalin tapi kita belum berjumpa dengan Rasulullah, beliau nantangin, ente datang silahkan kepada saya dan berkata Syekh Saleh ente pembohong. في رمضان الماضي أكثر من 70 طالب من طلاب معهد الحسيني اليوم الأول والثاني من رمضان، اليوم الثالث، اليوم الرابع، 70 كلهم يجتمعوا بالنبي محمد. Hadirin Ramadan. Bulan Ramadan tahun lalu, beliau ini Syekh Saleh bin Muhammad Al-Umari, beliau ini mengajar di BSD Bumi Serpong Damai di Serpong, Tangerang Selatan, di Pondok Pesantren Modern Al-Husaini. Ketika beliau masuk ke sana, itu beliau memberikan 5 syarat yang hari ini beliau akan sampaikan kepada antum semuanya. Dalam 3 hari bulan Ramadan, di dalam bulan Ramadan, masuk bulan Ramadan pertama, kedua, ketiga, terdapat 70 anak santri seluruhnya udah bisa mandang wajah Rasulullah. وهذا يقين وأنا لا أكذب. Dan ini saya katakan dengan keyakinan tanpa ada pun sedikit pun saya berdusta. ولا زال بعض الطلاب إلى اليوم كل ليلة يجتمعون بالنبي محمد. Dan pada hari ini terdapat juga anak-anak santri yang setiap waktu, setiap saat bisa ketemu dengan Rasulullah. 5 شروط. Cuma 5 sabab. ليس صعب. Cuma 5 syarat. لا تدفع فلوس بلاش. Ini 5 syarat ini mudah, gampang. Enggak butuh dengan duit, ente yang ngamalin 5 syarat untuk bisa melihat wajahnya Rasulullah. Gampang, mudah. Kagak susah buat diamalin. 5 شروط لا تدفع فيها أغلى شيء. لو قالوا ندفع 100 مليون لا أجي نجتمع بالنبي ندفع 100 مليون، لكن يقول لك 5 شروط تريد همة لا تريد فلوس. Kalau andaikan ada orang yang mengatakan bahwa uang 100 juta cukup untuk memandang wajahnya baginda Rasulullah, maka banyak orang yang berlomba untuk mengumpulkan uang 100 juta. Ini cuma 5 sebab, 5 syarat. Ente amalin ini, ente ketemu sama Rasulullah. أسبوع واحد. Seminggu aja waktunya. طبقها وتعال. Seminggu ente amalkan ini amalan solo khamsa yawman min hina ila usbu bas. أسبوع واحد. Cuma 7 hari ente amalkan 5 sebab ini, 5 syarat ini, maka ente dijamin bahkan bakal ketemu dengan baginda Rasulullah. وإذا جاءك الشيطان يقول لك لا لا ما في فائدة اترك لا تعمل لا تعمل انتبه للشيطان هذا خبيث. Kalau hari ini pas kita mau nulis daripada 5 syarat untuk berjumpa dengan Rasulullah, tiba-tiba masuk ke kuping kiri kita, jangan ngelakuin ini. Bisikan dari setan, bilangin sama setan, gue pengen ketemu sama Rasulullah. الشرط الأول حفظ النظر من الحرام. Mungkin. Ikhwan, akhwat, hari ini saya ingin mengumumkan, hari ini kita adain perlombaan. Setuju gak kira-kira? Ustaz ya? Sallu ala. Insya Allah Habib bakal datang lagi ke sini pada tanggal 9 November. 9 November dalam peringatan Maulid yang akan dilakukan oleh Abah Haji Mustafa. Hari ini kita tank jam 2:10 akan melakukan perlombaan untuk memandang wajahnya Rasulullah. Insyaallah في يوم 9 November نسأل. Nanti tanggal 9 November saya bakal datang lagi, saya bakal tanya sama sampean semuanya.
ونريد البشارة منكم إن شاء الله. Nah, saya pengen ente orang nih nggak cuma mengaji doang, tapi semuanya bisa pandang wajahnya. أفضل نعيم في الدنيا. Kenikmatan terbesar, teragung iki, bisa melihat wajahnya baginda Rasul. سيد الحبيب عمر يقول ألذ من طعم العسل. Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib, beliau mengatakan orang yang mimpi berjumpa dengan Rasulullah manisnya lebih manis daripada madu. الشرط الأول Silahkan dicatat. Syarat yang pertama, حفظ النظر من الحرام، لا تنظر شيء حرمه الله عليك. susah. Syarat yang pertama menjaga pandangan untuk tidak memandang hal-hal yang haram. لأجل النبي فقط. Dikarenakan Nabi Muhammad saja. أغلقوا العينين من الحرام لأجل النبي محمد. Tutup mata kita, jangan melihat hal-hal yang haram dikarenakan Nabi Muhammad. يكفي سنوات ننظر حرام، خلاص هذا الأسبوع فقط للنبي محمد. Cukup bertahun-tahun ente ngelihat hal yang haram, cuma 1 minggu ente jaga pandangan untuk mandang wajahnya Rasulullah. الشرط الثاني Syarat yang kedua, الصلاة على النبي لا تقل يوميا عن 300. sholawat kepada Nabi Muhammad. Syarat yang kedua, sholawat ke atas baginda Nabi Muhammad dalam sehari paling sedikit 300 kali. لا تقل عن 300 فقط. Jangan pernah dikurangin daripada 300 kali di dalam waktu 1 hari. زد ما شئت. Kalau bisa, andaikan kamu menambah daripada amalan tersebut, sholawat tersebut ditambah, tidak hanya 300, tapi ditambahkan pula. لكن وقت الصلاة على النبي أنت تصلي على النبي وقلبك معلق، أنت بتصلي على النبي وقلبك معلق بالمعصية ولا تفكر في المعصية، لا، هذا قلة أدب مع النبي. صلي على النبي وقلبك شوق إلى النبي، مشتاق إلى النبي محمد، رندو. Ingat, kata beliau, bahwa ketika kamu membaca sholawat dan salam ke atas baginda Nabi Muhammad ini, jangan sampai ketika lisan sedang membaca sholawat tapi hati berkontaminasi dengan hal-hal yang haram. Lalu ketika sedang membaca sholawat ke atas Nabi Muhammad, kaifiyatnya dengan hati yang penuh rindu kecintaan ke atas baginda Nabi Muhammad. Jangan pernah dikurangin dari 300, kalau bisa lebih banyak, lebih baik di dalam 1 hari daripada 300 kali. الشرط الثالث Syarat yang ketiga, قبل النوم sebelum tidur, نم على وضوء. tidur dengan keadaan berwudu. قبل النوم صلي على النبي 100 فوق 300 هذا، أو اجعل لك 100 من 300 قبل النوم، 100 مرة أو 50 مرة أو 200 أو غير ذلك. اجعل لك صلاة على النبي قبل النوم، وقلبك وأنت واضع رأسك على الفراش قلبك وفكرك يفكر في الشوق إلى النبي محمد. Syarat yang ketiga ialah sebelum kita tidur dalam keadaan berwudu, hendaknya kita mengambil wudu. Lalu yang kedua, kita tidur menghadap ke kiblah. Dan yang ketiga, ketika kita tidur, dalam lisan kita penuh dengan pembacaan sholawat ke atas baginda Nabi Muhammad SAW. Kalau bisa sebanyak 100 kali, kalau tidak bisa sebanyak 50 kali. Dan ketika sedang membaca sholawat tersebut, pikiran kita, hati kita sedang memikirkan daripada keindahan, keagungan wajahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والمرأة الحائض ولو على غير وضوء ما في مشكلة، النبي أقرب إلى قلبها صلى الله عليه وسلم. Perempuan yang dalam keadaan berwudu, tatkala ingin mengamalkan ini amalan, maka hendaknya diamalkan saja. ممكن يأتي سؤال منكم كيف نصلي على النبي ونشتاق إلى النبي ونحن لا نعرف وجه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kalau andaikan ada yang bertanya bagaimana seorang hamba ketika sedang membaca salawat ke atas Nabi Muhammad dan ingin melihat wajahnya Nabi Muhammad sedangkan tidak mengetahui wajahnya Nabi Muhammad seperti apa. اسمعوا وصف وجه النبي محمد. Ingat nih, catat baik-baik, dengerin, buka telinganya, maka akan diberitahukan daripada kriteria wajahnya baginda Rasulullah SAW. كان عنق النبي محمد طويل صلى الله عليه وسلم. Sesungguhnya leher daripada yang dimiliki oleh Nabi Muhammad itu panjang. ثم كان وجهه صلى الله عليه وسلم مدور يعني دائرة مثل القمر. Dan wajahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umpama gerhana bulan. وكان Bulat, واسع الجبين. wajahnya baginda Rasul itu bulat. وكان واسع الجبين جبهته كبيرة صلى الله عليه وسلم. Dan yang ketiga, sesungguhnya daripada jidatnya baginda Rasulullah SAW itu lebar. وكان نوني الحواجب مثل النون المقلوب. An-nun. نون نعم. Naam. Dan matanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti huruf hijaiyah an-nun. Tahu nun?
seperti itu. وكان شعره الحاجب كثير صلى الله عليه وسلم. Dan sesungguhnya alis yang dimiliki oleh baginda Rasulullah SAW itu banyak. وكان واسع العينين ليس صغير العينين. Dan daripada matanya baginda Rasulullah SAW itu besar, tidaklah sedikit. وكان في عينيه ميول إلى أذنيه يعني العين مدورة لكن إلى جانب الأذن من هنا ومن هنا شيء من الميول من الفتحة. Dan daripada matanya baginda Rasulullah SAW ini terdapat pembukaan sampai ke telinga. Matanya baginda Rasulullah ini bulat, tidaklah kecil melainkan besar, tapi pembukaannya daripada sini nih seperti orang perempuan yang sedang pakai sifat itu besar sampai ke telinga. وكان عليه الصلاة والسلام كثير شعر الأهداب الأربعة. Dan baginda Rasulullah SAW itu memiliki bulu mata yang panjang dan banyak. أسود العينين شديد السواد عليه الصلاة والسلام. Dan paling hitamnya kelopak mata itu adalah kelopak matanya baginda وبياض Rasulullah. العينين أشد بياض العينين. Dan putihnya daripada kelopak matanya baginda Rasulullah lebih putih dari apapun itu. كان نظره اللحاظ لا ينظر هكذا ينظر النبي صلى الله عليه وسلم باللحاظ عليه الصلاة والسلام. Sesungguhnya baginda Rasulullah SAW itu kalau melihat dalam keadaan fokus. Jadi kalau melihat itu bukan melihat seperti ini biasa aja begitu, tapi Rasulullah itu melihat dalam keadaan yang fokus. وكان ألفي الأنف طويل الأنف صلى الله عليه وسلم. Dan sesungguhnya baginda Rasulullah SAW memiliki hidung yang mancung. وكان صغير الشفتين صلى الله عليه وسلم. Dan Rasulullah SAW itu memiliki daripada bentuk lisannya itu kecil, tidaklah besar. هذا الشفتين. Nah, lidah. صغير. Nah, sagir. وكان شديد بياض الأسنان. Dan sesungguhnya baginda Rasulullah SAW itu memiliki gigi yang begitu sangat putih. وكان الأسنان المقدمة مفرقة بينها فواصل. الأسنان المقدمة هذه الأربعة منفصلة متفرقة. Dan keempat gigi yang dimiliki oleh baginda Rasulullah dari atas ke bawah itu memiliki sebuah jarak dengan gigi yang lain. وكان خفيف العارضين كثيف اللحية. كثيف اللحية. يعني لحيته على قبضة يده. Dan sesungguhnya Rasulullah SAW memiliki cambang yang yang tipis, tapi beliau memiliki janggut yang begitu sangat panjang. كثير الابتسامة صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi Muhammad. Rasulullah SAW itu paling banyak manusia tersenyum. وكان لونه أبيض مشرب بحمرة وجهه أبيض لكن في شيء من لمعة الحمرة أحمر أبيض مشرب بحمرة. Dan wajahnya baginda Rasulullah SAW itu dari wajahnya itu putih dan terdapat daripada kemerah-merahan seperti perempuan. وكان عريض الكتفين. Nah, al-arid ini kabir. Dan baginda Rasulullah SAW ini memiliki daripada pundaknya itu besar. لا يوجد شعر له في صدره إلا شعر من عنقه إلى سرته صلى الله عليه وسلم صغيرة. Dan Rasulullah SAW itu tidak memiliki bulu yang di badan, cuma memiliki bulu badan itu dari atas sampai ke bawah sampai ke pusarnya. ليس بالطويل ولا بالقصير. Baginda Rasulullah tidaklah panjang tidaklah pendek. لكن إذا مشى مع الطويل كان أطول منه صلى الله عليه وسلم. Rasulullah kalau jalan sama orang yang tinggi, maka Rasulullah lebih tinggi daripada orang tersebut. وكان إذا مشى كأنه ينحط من صبب صلى الله عليه وسلم يمشي مثل الهيبة مثل الجبل صلى الله عليه وسلم. Dan Rasulullah SAW ini kalau berjalan, jalannya itu penuh dengan kewibawaan. وإذا جن الليل رأى الصحابة القمر ورأى وجهه فقالوا والله أن وجه النبي أضوأ من القمر. Ingat dalam mimpi yang nanti Allah akan muliakan kepada antum yang hadir pada hari ini, ingat wajahnya Rasulullah SAW memiliki cahaya yang lebih terang daripada matahari ataupun rembulan. إذن هذا الشرط الثالث الشوق إلى النبي محمد قبل النوم. Dan yang ketiga الشوق حفظ النظر كثرة الصلاة على النبي الشوق إلى النبي محمد. Dan syarat yang ketiga adalah kerinduan kepada baginda Nabi Muhammad. الشرط الرابع العمل بسنته وآدابه آداب الأكل آداب اللباس آداب الشرب آداب النوم آداب المجلس كل هذه الآداب المباركة. Dan yang keempat adalah adab, akhlak, budi pekerti, sunnahnya baginda Rasulullah yang senantiasa diamalkan dalam kehidupan kita. Adabnya makan gimana, adabnya pakai baju seperti apa, seperti itu. إن شاء الله في تاريخ 9 دورة إن شاء الله تكون معكم هنا مدة ساعة أو ساعتين في كتاب للفقيه اسمه من الأدب النبوي. Insya Allah
kita akan berjumpa nanti pada perjumpaan di tanggal 9 November. Beliau Syekh Saleh bin Muhammad Al-Faqir Al-Umari ini mengarang sebuah kitab. Karangan kitab beliau ini banyak, terdapat 19 karangan kitabnya. Dan salah satu kitab yang sedang terkenal ataupun recommended banget ini adalah Adab Nabawi, adab-adabnya baginda Rasul. Dari semenjak bangun tidur sampai bangun tidur lagi. Ini adab ini, kitab ini nanti kita akan bawa pada tanggal 9 November dan kita akan adakan pesantren kilat 1 jam, 2 jam, 3 jam membahas tentang daripada adab min adabin nabawi ini. يقول بعض الصالحين في تريم في حضرموت قال منعت يعني منعني الله من رؤية النبي في المنام. أنا كل ليلة جمعة أرى النبي محمد. جاءت ليلة الجمعة ما رأيت النبي، قمت أبكي. قال فرأيت النبي في اليوم الثاني يقول لي أنت شربت قائم، بسبب أنك شربت قائم أنا ما جئت إلى عندك لأن قليل أدب معي. Ingat syarat yang keempat untuk memandang wajahnya Rasulullah, mengamalkan sunnahnya Rasulullah, adabnya, akhlak, budi pekerti, tata keramanya Rasulullah. Terdapat seorang ulama di negeri Hadramut Tarim sana yang dimana ia setiap minggunya berjumpa sama Rasulullah. Sampai sehingga pada satu masa dia tidak melihat wajahnya baginda Rasulullah. Ketika di waktu itu ia menangis bertanya-tanya apakah amalan yang ianya telah kerjakan sampai terhalang untuk tidak bisa memandang wajahnya Rasulullah. Dan ia baru teringat ketika dia sedang minum dalam keadaan berdiri. Ingat, minumnya Rasulullah dalam sunnahnya itu dalam keadaan duduk dan minum dalam sebanyak 3 kali. فإذا أردتم رؤية النبي طبقوا اعملوا آداب النبي بالتعظيم صلى الله عليه وسلم. Maka siapa orang yang menginginkan memandang wajah keagungan baginda Rasulullah SAW ketika mengamalkan adab akhlaknya Rasulullah, mengamalkan dengan ta'zim, dengan keagungan dan kemuliaan kepada baginda Rasulullah. Syaratul khamis, dan syarat yang terakhir khidmat da'watih sallallahu alaihi wasallam. Nashr ad-da'wah, nashr al-adab, nashr al-akhlaq, al-ma'ahid, al-madaris, ad-da'wah ila Allah, khidmat at-tullab, khidmat at-talibat, hada kullu khair. Yang kelima ialah al-khidmah, membantu kepada pergerakan syiar agama Allah, membantu pergerakan daripada dakwahnya baginda Rasulullah, membantu pergerakan daripada anak-anak santri yang dimana ia sedang menuntut ilmu. Al-khidmah ini salah satu syarat untuk seseorang bisa memandang wajahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khudhu hadhihi al-khamsa min al-yawm, tabiquha asbu' batshuf al-'ajab al-'ujab. Dan ingat, hari ini kita akan mengadakan lomba ya. Hari ini dalam waktu 1 minggu ataupun sampai nanti tanggal 9. Siapa yang mengamalkan ini 5 syarat, maka nanti kalau andaikan ada yang perempuan, andaikan ada yang laki dah melihat wajahnya Rasulullah, maka nanti tanggal 9 tinggal beritahukan kepada kami. Wala tayas, law mana'aka Allah la tayas, istamir hatta yatik Rasulullah. Dan di sini yang paling terpenting adalah jangan pernah kita berputus asa. Maka hendaknya kita bersemangat untuk bisa meraih apa yang ingin kita raih. Nas'alullah lana wa lakum insyaallah al-barakah fi hadzal majlis al-mubarak. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan karunia keberkahan sempurna di dalam majlis pada siang hari. Wala yakhruj Rabi'ul al-awwal illa wa hadhihi al-a'yun kulluha a'yun ar-rijal wan nisa qad takahhalat wa ijtama'at bin Nabi Muhammad yaqظatan wa manama insyaallah. Dan tidaklah pemuda-pemudi yang berkumpul pada siang hari ini di majlis ini melainkan keluar daripada bulan Rabiul Awal telah Allah muliakan untuk memandang wajahnya baginda Rasulullah. Nas'alullah an yatub alaina wa iyyakum taubatan nasuha. Amin. Zakkina biha qalban wa jisman wa ruha. Yahfazna min al-ma'asi, yahfazna min al-mukhalafa, yahfazna min al-bu'd, yahfazna min al-bala wal masa'ib, yahfazna min al-awba wal kuruna wal makiruna wal ba'd wal ghafla wal 'iyad billah. Barik insyaallah fi kiai Mustafa wa ibnuhu insyaallah wal hadir wa ahlihi wa aqaribuhu, tullabuhu wa talibatuhu wal hadirin wal hadirat wa muhabbihi وخدامه. نسأل الله لنا ولكم كمال التوفيق كمال السعادة في الدنيا والآخرة. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.